سلاحا إلا واستخدمه ليقتل شعبا لا صاروخ ولا دبابة ولا مدفع ولا طيران ولا قنبلة ما ترك شيئا إلا واستخدمه ما بقي إلا أن يرمي علينا صاروخا نوويا كالذي فعله باليابان كالذي فعلته أمريكا هناك ما بقي إلا أن يفعل هذا كي يقتل عشرين مليون سوري ويبقى هو وحده الحاكم لبلد ليس فيها شعب هذا الذي يحصل اليوم في سوريا ولولا اخوانكم المجاهدون جزاهم الله خيرا اولئك الذين شكلوا الجيش السوري الحر الذين يحمون المدنيين ويدافعون عن اعراض المسلمات التي تنتهك في كل يوم هناك لولا لما نعلم كيف كان الوضع الان نستغفر الله العظيم واسال الله سبحانه وتعالى ان يكرمنا بنصر وفتح قريب من عنده انه هو السميع العليم وان ينصركم ويحمي ماليزيا من اقتحام ودخول الشيعة فيها لأنهم إن دخلوها خربوها وما هم إلا بقوم غدارين لا يؤمن لهم ظهر غدروا بنا من أيام الصحابة إلى يومنا هذا أسأل الله لي ولكم الفتح والنصر العاجل القريب ونعتذر عن الإطالة وجزاكم الله عنا كل خير وفي الأخير إذا كنتم تقولون Okey. Ah, faham. Okey, tuan-tuan. Syekh Abdul Rahman kata kalau kita nak teruskan perbincangan tentang syiria memakan masa berjam-jam tuan-tuan ya. Eh? Direkaskan dia kata cukuplah untuk maklumat tuan-tuan pada hari ini puluhan kampung habis ranap rumah tak ke mana apa memang hancur habis tuan-tuan ya. -tuan, Pelarian eh? syiria di dalam syiria sahaja pelariannya menjangkau 5 juta orang tidak ada rumah tidur dekat kebun-kebun, tidur dekat bawah jabatan lebih 5 juta orang. Yang menjadi pelarian di negara luar 2 juta orang. Di sepadan-sepadan beratus-ratus ribu. Di negara kita lebih kurang dalam 3 ribu orang pada Syria tuan-tuan ya. Itu yang berlaku. Ratusan masjid dibom. Tonton bayang bagaimana tentera Syria masuk ke dalam masjid dengan kasut mereka membakar Al-Quran dalam masjid. Mereka naik atas mimbar ber, Bernyanyi atas mimbar Ini semua ada dalam Youtube Kalau tuan-tuan rajin tengok ya? Bagaimana musliman dirogol dalam masjid tuan -tuan. Ini yang berlaku di Syria Mereka menyebelik setelah dirogol Mereka sebelik di hadapan keluarga mereka sendiri Saya nak berkongsi satu cerita ya eh, Ini Syekh Sabah cerita dekat saya Kisah ni nak kata panjang tak panjang Sederhana Tuan-tuan boleh sabar ke? Boleh eh ha, Pasal kita datang ke Jauh ni Saya datang ke Syiria datang ke Jauh ni kita datang kena rakyat lah. Berlaku satu kes Ada satu keluarga ni Dia lari daripada di Batal Yang teruk di BUM Dia pergi ke Darab Darab yang kita sebut tadi Bersebaran dengan Jordan Jadi keluarga ni Nak larikan diri ke Jordan Tapi nak keluar ke Jordan diorang tak boleh ikut jalan Yang apa kata uh, Sepadan pada rasmi sebab tak boleh keluar, tak dibenarkan. Lalu diorang kena ikut jalan-jalan tikus. Ini okay, jalan-jalan yang ada orang-orang tertentu saja yang tahu jalan ini. Ada seorang lelaki yang bertanggungjawab untuk bawa keluarga ini ke keluar ke Jordan. Tapi nak bawa keluar, diorang kena dapat isyarat daripada Mujahidin bila boleh keluar. Okey. Sepanjang hari menunggu, diorang duduk dekat rumah hamba Allah ni. Tuan-tuan, keluarga ni, dia ada isteri, Dan ada dua orang anak-anak ni. Bapak dia ni, Semenjak datang menangis, tak berhenti menangis bapak Jadi, tuan rumah dia. Itu rumah ni kata kesian. Ya? Yeah. Dia, dia tahu masalah di homes. Orang, orang homes memang teruk di zalim mm. Tapi dia pelik kenapa orang tua ni menangis tak berhenti. Satu hari tuan-tuan, dekat rumah ni, uh, tetamu ni daripada homes ni, dia tengok televisyen, dia boleh tengok dia pun hati dia kata apa? Macam televisyen rumah aku dia kata. Ya? Macam televisyen rumah aku je. Dia kata, kau tahu mana televisyen rumah kau? Tahu rumah dia kata. Cuba kau tengok dekat belakang televisyen tu ada tak gelang emas? Kalau ada gelang emas, memang tu aku boleh. Tuan-tuan, eh, masa Ketua Syiria serang masuk bandar, masuk kampung ni, diorang tak tahu nak suruh kat mana barang kemas, diorang suruh belakang televisyen. Televisyen Syiria ni, tuan-tuan, macam televisyen zaman kita 80-an lah, yang besar macam tu kan, yang boleh buat ekorium. Tak ha, gitu. Bukan macam tadi punya tambahan sekarang yang tuan-tuan pakai kan Beli-beli sampai kau, bawah Oh balik berdekat kat ini tuan-tuan ha. Macam mana tadi ke sini kan? Yang apa benda ni pun nama, LCD, LED tak faham apa tu kan ha. Di sini dia masih ada lagi televisyen yang lama tu Eh tuan rumah ni buka Dibuka buka tuan-tuan Dia sungguh ada emas Gelang emas dan rantai Rupa-rupanya tuan rumah ni dia, dia beli barang curi Dia pun tak tahu barang tu curi Orang jual buah ke ni Dia beli Dia kata ni hak kau Ambil TV ni, ambil emas ni. <coughs> Lelaki dia kata, tak. Aku, aku ambil emas saja. TV aku nak buat apa? Takkan aku nak bawa masuk penjualan TV? <tuk> Begitulah dia duduk. Dan dia ni menangis saja. Satu hari tu, rumah tanya aku tengok kau ni asyik menangis. Kenapa kau menangis? Dia kata, sebenarnya anak darah aku ni, dirogol depan mata aku. Dirogol. Tuan-tuan bayang. Anak dirogol depan mata bapak. Lepas tu tuan rumah tanya, kau kenal tak siapa yang rogol anak kau ni? Dia kata wallah demi Allah. Kalau diletakkan perogol itu di hadapan aku di kalangan jutaan manusia, jutaan manusia, aku masih kenal muka dia. Dia punya diingat sangat-sangat muka perogol ni. Allah Taala, beberapa hari mereka masih lagi menunggu arahan untuk keluar ke Jordan. Anak tuan rumah ni balik. Anak dia askar Syria yang ditugaskan untuk pergi ke operasi-operasi Setiap kali anak ni balik Bila bapak tanya Kau buat apa? Dia kata saya tak lawan, Saya tak hebat Saya hanya bagian makanan lah Itulah Dia terbira bapak dia Bila anak ni masuk rumah tuan-tuan Lelaki ni tengok muka anak dia Terus menangis lelaki Lelaki tuan rumah tanya Kenapa kau menangis? Dia kata Wahai saudaraku Inilah yang merugul anak Tengok tuan-tuan kejut Allah Ta'ala Ini yang merugul anak Tuan rumah dia panggil Kau kenal tak siapa dia lelaki Saya tak kenal bah Kau tengok muka dia betul-betul Kau kenal ke tidak Tak kenal Kau tengok muka anak darah dia Kau kenal ke tidak Tak kenal Kenapa tak kenal Pasal dah Kau rasa tak ada rogol tuan-tuan Kau rogol anak dia Lapa dia tanya tak aku Bila dia paksa paksa Dalam dia mengaku Dia kata memang dia rogol Bapa dia tuan-tuan Keluarkan pistol Depan-depan juga Tiba anak dia -an. Dia kata Anda Al-Khinziru Afdol Babi Lebih mulia Mereka kau kau bukan anak aku Dia tembak dia bantu juga tuan-tuan Ini berlaku di syiriah tuan-tuan Ya okay. berlaku ini. Jadi tuan-tuan muslimin musliman Yang dapat tahu sekalian Untuk akhirnya Pesanan seorang ulama di syiriah Syekh Muhammad Ali Al-Sawbuni Yang kami berziarah ini Pada bulan 5 2011 Ketika kami menyampaikan Bantuan kemanusiaan Dia kata apa? Jangan izinkan syiah masuk ke negara kamu kalau syiah masuk ke negara kamu tidak mustahil mereka akan buat apa yang telah mereka lakukan di syiah. Tuan-tuan kena -tuan, ingat, saya difahamkan di kota Kinabali dah ada faham syiah. Tuan-tuan wajib lawan habis-habisan. Wajib! Setuju ke tak setuju? Wajib lawan. Kami di insya InsyaAllah saya akan lawan habis-habisan dengan kawan-kawan yang, -kawan yang, yang, yang lain Kerana kita dengan syiah tuan-tuan Kita bukan bergaduh masalah furuk saya tu saya cukup tak suka kalau orang bergaduh masalah tahlil, baca yasin, tarkit, buang masa benda tu. Benda, benda sunat, benda furuk, jangan bergaduh. Tetapi mereka khilaf dengan kita masalah usul. Tuan-tuan, sedikit saya nak cerita. Syiah tuan-tuan, mengkafirkan -tuan, sahabat Nabi. Imam Khomeini tulis dalam kitab al -Hukum, Islam Islamiyah tu dikata apa? Ketika Nabi SAW wafat, hanya ada empat orang yang beriman empat orang saja al-miqdar bin al-aswad Muhammad bin Yasin Bilal bin Rabah Suhaib Abu ini je yang beriman yang lain saya nak cakap pun tak berani tapi itulah akidah syiah dan mereka tidak beriman dengan Al-Quran yang ada pada hari ini mereka kata Quran pada hari ini semua tak, tak betul yang Quran sebenar ada pada Imam Mahdi mereka ini syiah sebenar mereka hadis banyak tiga waktu subuh Zuhur dijamak dengan asar Maghrib dijamak dengan isyak. Tuan-tuan kalau dibiarkan perkara ini Dibiarkan habis rosak masyarakat kita tuan-tuan Maka kita wajib Pertahankan akidah ahlus sunnah wal jamaah Dan kita wajib perangi mereka habis-habisan Tuan-tuan kalau nampak kawan-kawan Saudara mara Anak-anak agak pelik Ibadat mereka Cepat buat laporan kepada jangkit dan sebagainya Jangan biarkan mereka Kalau bahaya ribab akidah gozak mereka memaki para sahabat Nabi dan kalau dah tak percaya dengan Al-Quran orang yang terkeluar dari Islam muslimin -musliman. yang dia sekian dan itulah pesanan Syekh Muhammad Ali Al-Sawmuni seorang ulama yang kena tentang apa yang bahaya tentang sahabat syiah ini ok sekarang kita akan uh, saksikan pemandangan uh, kota lama Syariah yeah, kota Damsyik yang mana kota ini berumur lebih kurang Lebih 3,000 tahun Ok tuan-tuan ya -tuan. Di hadapan kita sekarang Masjid Al-Umawi Masjid Al-Umawi ini Antara masjid yang tertua di dunia Berumur lebih kurang 1,000 tahun Asal masjid ini sebuah gereja Yang dibeli oleh Khalifah Umawiyah Abdul Malik bin Marwan Dan tuan-tuan boleh lihat Gambar Masjid ini ya kat tengah-tengah ni -tengah, ini gambar asal gereja nah, ini. ini asal gambar gereja yang tak ditukar sehingga hari ini lalu asal gereja ni dibahagi dua sebelah kanan buat semayang sebelah kiri buat gereja asal yang begitu bila umat Islam semakin hari semakin ramai keseluruhan gereja ini dibeli dan di renovation dibuat masjid dan orang Kristian diberikan tanah untuk dibuat gereja ini pemandangan bajet Al-Mawi ini betul-betul tengah-tengah kota Damsyik Ok Yang itu tuan-tuan merupakan Baitul Mal Ini yeah, Baitul Mal Di zaman dahulu Di sini tempat Zakat dan sebagainya Dan di bawah itu Kalau tuan-tuan lihat Ada satu bilik kecil Kursa Sahira Hazir Bilik kecil ini tuan-tuan Merupakan bilik Yang digunakan oleh Al-Imamul Ghazali Untuk menghabiskan karangan Karangannya sebuah kitab Yang bertajuk Iyya Mulubiti Okey dan patutlah aku pergi berat tadi. aku buka. Jadi tuan-tuan kubur ni kubur milik Sultan Salahuddin Al-Ayyubi yang membebaskan Masjid Al-Aqsa daripada cekaman tentera salib Untuk maklumat tuan-tuan, Syiah cukup benci kepada Salahuddin Al-Ayyubi. Cukup benci Sepanjang saya dari Malaysia ya kita tak pernah tengok seorang syiah pun menjalai kubu Salahuddin al-Ayubi. Tuan-tuan kenapa? Sebab Salahuddin al-Ayubi lah yang membebaskan Mesir dari perifahma syiah satu ketiga dahulu. Di belakang sana, kubah yang berwarna merah itu, kubur Sultan Zahir Ibris. Mungkin okay, tuan-tuan tak kenal. Inilah raja yang menetap tentera Tatar dan Mongol yang satu ketika dahulu menyerang bumi Syam. Dan di belakang sana merupakan pemandangan Bukit Qasyun antara bukit yang tertua di dunia dikatakan di situlah berlaku pembunuhan dua beradik Qabil dan Habil dan di belakang bukit itu terletak istana Bashar al-Assad. Ini tuan-tuan antara pemandangan di Syria. Ini ialah maqam al-arba'in. Dikatakan di sinilah tempat pertemuan 40 orang wali Allah Subhanahuwataala satu ketika dahulu. Setiap tahun akan ada seorang demi seorang yang akan duduk dekat atas, atas ni untuk beribadat kepada Allah Subhanahuwataala, mereka menjuru kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Ini terletak di atas bukit Qasiyun yang kita lihat daripada jauh tadi. Ini dikatakan maqam Nabi Allah Zulkifli alaihi salatu wasalam. Okey. Ini dua benda yang Nabi sebut dalam hadis saya jadi Isa bin Maryam ketika menara di di syarq Mesir. Nabi kata akan turun Nabi Isa bin Maryam di Menara Putih sebelah timur Bandar Damsyik Menurut pendapat kebanyakan ulama Sama ada di menara yang pertama Atau menara kedua Ataupun Nabi Isa akan turun di antara Dua menara ini Kira Nabi Isa turun Di situlah akan berlaku peperangan yang paling besar Menentang Yahudi Ini kubur Nabi Yahya Anak kepada Nabi Zakaria Alayhi wa sallatu Yang terletak dalam masjid Al-Umawi Yang kita lihat tadi Kubur bapaknya Nabi Zakaria terletak di halam di sebuah masjid pun dinamakan Masjid Al-Umawi Pagi tadi kami dapat berita terbaru Masjid itu telah dibakar dengan kubur Nabi Zakaria yang pun dibakar sekali Oh terbaru terbaca dalam saya Yang ini tuan-tuan Kubur